Mahkamah Session Ipoh menetapkan 11 dan 12 Januari tahun depan untuk perbicaraan kes memiliki senjata berbahaya dihadapi bekas pekerja ladang M. Sugo. Hakim Nur Hashimah Khalid menetapkan tarikh itu selepas pihak pendakwaan memaklumkan permohonan representasi suami kepada YouTuber masakan Espa Vitra ditolak. Permohonan representasi adalah ke atas pertuduhan terhadap Sugu mengikut Seksyen 6-1 Akta Bahan-Bahan Kakisan dan Letupan dan Senjata Berbahaya 1958. Sugu didakwa memiliki senjata berbahaya iaitu sebilah sabit berukuran 66 cm. Sugu, 29 tahun, didakwa melakukan kesalahan itu di tempat letak kenderaan Hospital Raja Permaisuri Bainon, Ipoh antara 4 hingga 6 petang pada 21 Julai lalu. Mahkamah menetapkan 7 Disember depan sebagai tarikh sebutan semula kes untuk pihak pembelaan memaklumkan status terkini berkenaan dokumen dan permohonan representasi kedua. Pada 17 September lalu, Mahkamah Session Ipoh melepas tanpa membebaskan Sugu daripada satu lagi tuduhan iaitu mencederakan Pavitra, 28 tahun. Ia berikutan isterinya itu mengangkat sumpah bagi menarik balik pertuduhan dengan rela tanpa paksaan dan ugutan semasa prosiding.